Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Alhamdulillah hari ini kita akan melangkah kepada tajuk baru iaitu tentang tamadun Cina. Satu tamadun yang sangat menarik dan sangat mengujakan sebab kita akan menjumpai pelbagai pelbagai artifak yang akan ditunjukkan dan juga sumbangan-sumbangan tamadun Cina yang telah diberikan kepada peradaban dunia. Jadi sebelum tu kita perlu kenal ya apakah itu tamadun Cina. Ya, secara aa, ringkasnya kita boleh katakan kita juga perlu tahu dari mananya asal usul atau latar belakang tamadun Cina. Ya. Di mana tamadun Cina bermula? Okey. Tamadun Cina bermula aa, di tanah besar Cina iaitu di Asia Tenggara ya bersebelahan lautan pasifik ia berusia hampir 5000 tahun ya satu jumlah uh, masa yang sangat lama ya keluasan muka buminya merangkumi 9.6 juta kilometer persegi ya satu benua yang sangat luas antara negara paling ramai penduduk yang uh, memiliki hampir 56 etnik ya 56 etnik kita ada berapa di Malaysia tiga bukan tiga banyak etnik ya kita ada tiga bangsa yang utama tetapi etnik hampir 20 ya, hampir 20 etnik. Jadi berbanding dengan China tentulah sangat banyak ya, 56 etnik mendiami kawasan seluas 9.6 juta kilometer persegi ini. Jadi uh, Homo sapiens China terawal ialah manusia Peking iaitu yang dijumpai hampir 5000 tahun lalu. Ini merupakan dikatakan manusia pertama yang dijumpai di China. Pemerintahannya adalah berdasarkan sistem dinasti sistem republik dan pengaruh komunis. Kalau dulunya pada awal pemerintahannya dia bermula dengan sistem dinasti yang diketuai oleh ramah raja maharaja, -Maharaja Cina, kemudian dia bertukar kepada sistem republik yang dikuasai oleh komunis. Ya, lihatlah ini adalah benua Cina sangat luas ya mempunyai beberapa uh, wilayah ataupun kawasan yang di dikuasai ataupun diperintah oleh uh, dahulunya merupakan walat-walat eh tuan-tuan tanah yang sangat berkuasa. Ah uh, asal usul tamarin Cina ini uh, dikatakan mula dapat dikesan sejak 2000 tahun sebelum Masihi dan dinasti terawal yang dikatakan uh, memerintah uh, Cina ini ialah dinasti Xia eh dinasti Xia atau dinasti Shang ini ada perselisihan ya sama ada dinasti Shang atau dinasti Xia belum dapat dipastikan tetapi ramai ahli-ahli sejarah mengatakan dinasti Xia yang mula dijumpai sebagai dinasti terawal yang memerintah China. Bandar-bandar terawal merupakan Anyang, Chang'an dan Loyang. Ini adalah bandar-bandar yang merupakan kota-kota yang mula dibina untuk membentuk sebuah tamadun di China. Pertumbuhan tamadun bergantung kepada faktor sungai iaitu sumber air Ya, kalau sebelum ni kita belajar tamadun Islam bermula daripada mana? Laut ke? Sungai ke? Tidak, ia bermula dari lembah padang pasir yang kering kontang ya. Tapi Cina dia bermula daripada sungai ya. Masyarakat awal Cina bergantung kepada Sungai Kuning. Inilah sungai dimasukkan, Sungai Kuning ataupun Sungai Huanghe. Ya, yang mempunyai kepanjangannya 5464 Kilometer sangat sangat Okey. Okay, uh, jadi uh, ada dua sebenarnya kebudayaan yang kita boleh lihat uh, yang uh, bermula di sini. Satu uh, kebudayaan yang berasaskan uh, Pertanian uh, yang tanaman utamanya adalah millet yang dikatakan kebudayaan yang Shao. Yang kedua kebudayaan yang Longshan itu kebudayaan tembikai hitam. Uh, ini dua kebudayaan yang uh, dapat dikenal pasti bermulanya dalam tamadun Cina. Okey, bila kita itu sejarahnya lebih kurang ya, asal usul ataupun latar belakang pertumbuhan atau perkembangan tamadun Cina. Jadi kalau perkembangan tamadun Cina itu sendiri mengambil satu jangka masa yang sangat lama dan kita boleh bahagikan kepada tiga tahap. iaitu pertama tahap pembinaan, kedua tahap kegemilangan, dan yang ketiga tahap keagungan uh, tahap peralihan ya, ada tiga tahap jadi uh, mari kita lihat secara ringkas apakah yang berlaku pada tahap-tahap perkembangan ini ya kita mulakan dengan tahap permulaan ini tahap tahap yang ditunjukkan eh, ya, iaitu tiga tahap Sebagaimana Imru Khadun, teori Imru Khadun yang mengatakan aa, uh, perkembangan tamadun itu bermula seperti organisma hidup ada peringkat bayi ada peringkat dewasa dan juga peringkat tua begitu juga berlaku pada tamadun Cina ya tamadun Cina bermula pada tahap permulaan yang uh, yang dikatakan uh, dinasti Xia ataupun dinasti Shang uh, sebagai dinasti terawal yang memerintah Cina dan ini diikuti oleh dinasti uh, Zhao dan juga Qin Permintaan zaman ini yang menariknya adalah menggunakan sistem raja ataupun monarki. Di raja pada ketiga-tiga atau keempat-empat dinasti ini menggunakan konsep mandat dari syurga. Bermaksud raja itu mendapat kuasa ataupun um, seolah-olah sebagai amanah juga uh, untuk memerintah China. Ya, dikatakan dalam konsepnya satu falsafah politiknya sebagai mandat dari syurga ya. Maharaja itu mendapat mandat sebagai raja dari, daripada syurga. Sebab itulah maharaja Cina sangat diagungkan ya. Mereka tidak boleh melihat maharaja dengan mata dengan secara face to face ya. Sangat menghormati maharaja sebagai satu satu wakil daripada syurga. Dan dinasti Shang diganti oleh dinasti Chao melalui rampasan kuasa dan di sinilah bermulanya sistem feudal. Ya, sistem feudal yang terbahagi membahagikan rakyat Cina kepada dua golongan iaitu golongan pemerintah dan juga golongan diperintah. Raja Shah membahagikan tanah kepada pembesar dan wakil-wakil wilayah sebab itu berlakunya pecahan wilayah yang banyak Dan sayangnya apabila mereka mula membahagikan tanah Maka berlakulah peperangan sesama sendiri dan akhirnya berpecah kepada negeri kecil seperti Qi, Chun, Yin, Han, Chao, Win dan Qin. Ha. Nanti nama-nama tu boleh kamu baca dalam dalam buku buku teks yang disediakan. Okey. Kita lihat ya, pada masa dinasti Shang, apakah kemajuan ataupun kegemilangan yang dicapai? Pertamanya teknologi gangsa, alat pertanian, tembikar, je sutra, kalender dan sistem perpuluhan diperkenalkan semasa dinasti Shang. Dinasti Shang eh. dinasti Shang. Ini mana dinasti Shang. Dinasti Shang ya. Pada eh? dinasti Shang ni sudah berlaku penciptaan-penciptaan uh, teknologi ya eh? dan juga perkembangan ilmu pengetahuan. Semasa zaman Chow, dinasti Chow ni ya, ataupun Zhao, ya, sebutannya Chow, pengenal, pekenam dia memperkenalkan wang logam, ya, wang mula diperkenalkan, uh, buku dan memperkenalkan alat tulisan. Ya, berus, ya, berus itu diperkenalkan semasa pemerintahan dinasti Chow. Dan bermulalah pembentukan kesusahan Cina yang sangat masyur iaitu Book of poetry yang mengandungi koleksi hampir 300 puisi ya dalam buku ini. Ya lihat ya pada dinasti ketiga telah berlaku perkembangan kesusasteraan. Okey sangat uh, menarik ya kalau kita lihat perkembangan itu agak um, uh, dia berkembang melalui mula-mula tempat kemudian teknologi pembuatan kemudian barulah kepada kesusasteraan. Uh, dinasti chau dikatakan sebagai zaman berperang uh, dan di, di, di sinilah bermulanya uh, aliran-aliran falsafah eh seperti konfusianisme, taoisme dan legalisme. Okey? Sebab uh, menariknya China ini dia berkembang melalui satu satu-satu uh, kefahaman yang dominan. Ya, ada masanya Uh, Fasafah falsafah konfesionisme yang dominan, ada masanya taoisme yang dominan dan ada masanya legalisme yang dominan. Okay. Dan uh, orang Cina buat pertama kali dikatakan bersatu di bawah dinasti Qin. Dinasti Qin di hujung sekali itu ya. Pada zaman uh, permulaan, ya, bermulanya penyatuan seluruh daerah uh, di bawah pimpinan Maharaja Shi Wangti. Pernah dengar Maharaja Shi Wangti? Pernah ya. Edwin pernah. Pernah dengar di mana Edwin? Pernah dengar di mana? Buku ya. Oh, bagus. Maknanya Edwin baca sebelum datang eh. Ya? dah faham dah. Eh Maharaja Chin, eh, Maharaja Chi Huang, Huang Ti telah berjaya menyatukan daerah-daerah uh, yang terpecah tadi kepada satu uh, pemerintahan yang di, di, uh, di bawah dinasti Chin. Dan apa yang dilakukan oleh Maharaja Huang Ti ini ialah ia menghapuskan sistem feudal dan memperkenalkan sistem chun atau provinsi dan dia membahagikan china kepada hanya kepada 36 provinsi. Ha, jadi dah nampak ya sistem politik yang teratur. Ya, dia dah boleh membahagikan daerah-daerah itu berdasarkan kepada aa, kuasa yang diberikan kepada pegawai-pegawainya. Kepada hanya 36 wilayah dan aa, di bawah satu sistem yang dikatakan sistem feudal. Sayangnya Dinasti Qin hanya bertahan 14 tahun sahaja. Kenapa? Kenapa? Edwin kata baca apa kenapa? Ah? Ha? Okey, yang kedua saya dengar suara di sini. Kuat sikit. Dah, tunduk malu. Hmm. Okey, dinasti Qin hanya bertahan 14 tahun sahaja kerana uh, Maharajanya bertindak kejam terhadap rakyat dan cuba menghapuskan uh, pengaruh konfesionisme dalam pentadbiran. Itu sebabnya dinasti Qin tidak dapat bertahan kerana dia bertindak kejam terhadap rakyat dan cuba menghapuskan pemahaman konfusianisme. Macam saya kata tadi, ada masanya maharaja itu dia cenderung kepada satu-satu aliran pemikiran, maka dia akan aa, menerapkan pemikiran itu dalam kalangan rakyat. Dia bila aa, maharaja lain yang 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 naik, maka maharaja tersebut kalau tidak senang dengan a yang di dianuti sebelumnya, maka dia akan memperkenalkan satu pemahaman baru. Okay. Walau bagaimanapun pada pada masa dinasti Chin boleh dikatakan jasa-jasa yang telah di di disumbangkan kepada peradaban dunia sangat banyak terutamanya dari segi memperkenalkan sistem pentadbiran yang baik dalam sistem ekonomi bahasa falsafah sains dan pada masa inilah tembok besar China iaitu sepanjang 2410 km telah dibina tujuannya untuk mempertahankan china daripada tentera mongol atau tatar ya. jadi pada pada kalau kamu lihat sehingga sekarang ya, tembok besar china ini masih ada sehingga sekarang dan kita perlu ingat ia dibina pada masa pemerintahan chin. iaitu dinasti terakhir dalam tahap permulaan tamadun china. Okey, sekarang kita pergi kepada tahap kegemilangan. Apa yang berlaku? Ada tiga sahaja dinasti yang berjaya kekal pada zaman pada tahap ini, iaitu dinasti Han, Sui dan Tang. Okey. Dinasti Han diperintah oleh keturunan Liu Bang yang bertahan selama 400 tahun. Bermula daripada 2006 Eh bukan, maaf uh, selama 400 tahun Liu Bang ini ya dia hidup uh, dalam tempoh 2006 hingga 2200. Uh, berapa tahun tu? Pemerintahannya. 2006 hingga 2206 hingga 220. Berapa tahun? 14 tahun saja. Okey. Uh, Liu Bang ini ya Maharaja Liu Bang. Kemuncak dinasti ini uh, pemerintahan Han uh, maharajanya yang dikenali sebagai Wu Ti. Wu Ti, ya. Dia uh, sangat um, sangat keras ya. seorang maharaja yang sangat keras. Beliau mengasaskan uh, a China dengan menakluk Korea Manchuria dan juga Asia Tengah pada masa inilah dasar imperialisme China telah dijalankan secara sangat agresif sehingga berjaya menakluki Korea, Manchuria dan juga Asia Tengah. Tapi ini dikatakan kemuncak ya sebab apabila wilayah itu diperluaskan maka sumber ekonomi bertambah dan juga teknologi telah dapat di ...digabungkan dan diciptakan penemuan-penemuan baru. Jadi ini dikatakan bermulanya zaman kegemilangan. Itu dimulakan dengan dinasti Han. Reformasi dan jasa dinasti Han, kita katakan pada masa ini... ...telah berjaya menghapuskan penyesaan hamba abdi... ...membina terusan, menggunakan falsafah Confucius dalam pentadbiran... ...dan keunggulan dinasti ini mendorong masyarakat China... ...menggelar diri mereka sebagai anak-anak cucu Han... Yang menariknya, mereka sangat bangga untuk mengatakan diri mereka adalah anak cucu Han. Ah, okay. Dan uh, uh, kenapa kita boleh kaitkan dengan falsafah Confucius yang dijalankan pada masa pemerintahan Dinasti Han ini ya. Okey, kalau jenis Sui pula yang menggantikan Dinasti Han tidak bertahan lama ya. Ia hanya berlangsung dalam tempoh 581 Masihi sehingga 618 Masihi. Berapa tahun di situ? 581 hingga 618. cuba hitung. Jadi itulah tempoh Dinasti Hui ya. Dinasti Sui. Ya yang kedua. Kemudian yang terakhir Dinasti Tang yang bermula pada tahun 618 hingga 907 Masihi berjaya meluaskan kuasa ke pedalaman Asia, mengembangkan bidang budaya, seni, ilmu dan agama. Dan pada masa ini juga interaksi dengan pedagang asing telah bermula dan mereka pada masa ini juga telah diperkenalkan sistem sekolah sebagai tempat belajar. Kalau dulu aa, tidak ada institusi sekolah, tetapi pada masa dinasti Tang telah mula diwujudkan sekolah sebagai pusat pendidikan peringkat rendah. Ini adalah satu aa, perkembangan yang aa, sangat memberangsangkan dari aspek ilmu. Eh. Dan pada masa ini apa yang aa, dibina ialah terusan agong ataupun Grand Canal yang menghubungkan Sungai Yangtze dengan Sungai kuning ataupun huang hei ya satu terusan aa, yang sangat terkenal telah di aa, dibina pada masa dinasti Tang ini dan zaman ini juga merupakan aa, zaman agama Islam masuk ke China melalui aktiviti perdagangan nah, Itu kamu perlu ingat ya aa, inilah dinasti yang membuka pintu kepada tamadun Islam ya, untuk aa, memasuki China. Dan uh, akibat daripada uh, ini uh, telah melahirkan uh, satu kelompok masyarakat Islam yang sangat ramai di China sehingga lah sekarang. Okey, kemudian uh, kita beralih setelah zaman kegemilangan kita beralih kepada tahap peralihan pula ya. Eh. Tahap peralihan dia ada berapa dinasti? 1 2 3 4 5. Yang 5 tu bukan bukan dinasti ya. Eh ah yang lima tu sampai sekarang ya sampai zaman moden ia tidak lagi berdasarkan kepada dinasti diganti oleh sistem apa republic eh republic of china okay, kita lihat ya kalau tahap peralihan ni kita boleh bahagikan kepada dua iaitu tahap pencerobohan orang luar atau gasal dan juga tahap kemasukan kuasa barat berlaku dua dua bentuk peralihan pada setengah abad yang ke-13 pada pertengahan abad yang ke-13 tentera mongol menaluk utara China Korea dan beberapa kawasan di Asia Tengah dan kerajaan Song kerajaan yang pertama dalam zaman peralihan ini berjaya berjaya ditawan oleh Kublai Khan kenal tak Kublai Khan oh sangat agung eh panglima yang sangat agung dengan penubuhan dinasti Yuan yang memperkenalkan tradisi Cina dalam pemerintahannya. Jadi situlah peralihan daripada dinasti Song ke dinasti Yuan iaitu melalui penaklukan oleh Kublai Kublai Khan. Dan kita lihat ya, sumbangan pada dinasti Yuan apa yang berlaku ialah kemajuan teknik percetakan, porselin, penulisan bidang perubatan, geografi dan juga pendidikan sains itu sumbangan dinasti yuan. Boleh catatkan ya. Kemajuan teknik percetakan, porselin, penulisan, bidang perubatan, geografi dan pendidikan sains. Dan uh, pada masa ini juga cukai yang tinggi telah dikenakan ke atas petani menyebabkan seorang uh, sami Buddha yang bernama Zhu Yangzang memberontak dan berjaya menubuhkan dinasti Dinasti apa selepas tu? Ming pula. Ha. Jadi begitulah ya daripada satu dinasti ke satu dinasti berlaku peralihan kuasa. Dan uh, dinasti Ming berkembang sewaktu pemerintahan Maharaja Yung Lo. Okay? Maharaja Yung Lo dan pada masa inilah ex uh, PDC Maritime dihantar ke uh, Indochina dan juga ke Pulauan Melayu. Dan ada seorang laksmana yang sangat terkenal telah dihantar ke Melaka apa namanya? Laksmana Cheng Ho. Dan Laksmana Cheng Ho ini adalah seorang seorang Muslim ya, seorang yang beragama Islam. Okey, itu pada masa Dinasti Ming. Tetapi uh, penghujung Dinasti Ming uh, diketuai oleh uh, Zingi ini, dia telah memberhentikan segala ekspedisi dan akhirnya China jatuh. Ketangan orang Manchu yang menyerang Beijing dan menubuhkan pula dinasti Qing pula, okey? Cerita je begitulah ya, berkembang maju, Kemudian jatuh diambil alih dan sebagainya. Dan dinasti Ming, dinasti Qing ini yang terakhir ini mula merosot apabila mereka terlibat dengan campur tangan Barat kepada okay, dengan barat. Jadi apabila barat aa, mula masuk apa yang berlaku ialah tahap kedua peralihan di mana Dinasti Qing dengan aa, hubungan Dinasti Qing dengan barat berlaku secara tidak langsung. Suatu Portugis berdagang di Macau, kemudian dengan Inggeris, kemudian dengan Belanda dan akhirnya aa, memper, telah berlakunya perang Candu yang menyebabkan apa wilayah yang tergadai? Hong Kong. Ya. Ya, perang Candu menyebabkan Hong Kong tergadai kepada barat. Dan bila perang Candu berlaku? 1839. Ini soalan sejarah SPM, tak ingat dah ya? SPM, tak ingat dah? Oh, SPM ke STPM? STP, Ah ha, lagi dekat. STPM. Ah, ha. Perang Candu eh? Selepas perang candu apa apa yang berlaku? Pemberontakan boxer. Ya, pemberontakan boxer meletus dan strategi pertahanan seperti gerakan memperkuatkan diri dan pemulihan 100 hari telah gagal ya dipertahankan. Dan kegagalan demi kegagalan ini mendorong golongan intelektual Cina yang diketuai oleh Dr. San Yat-sen. Dr. San Yat-sen menerapkan, mula menerapkan ideologi demokrasi dan komunis dalam pentadbiran. Jadi nilai-nilai tradisi konfesionisme semakin terhapus dan akhirnya berdirilah satu sistem republik yang kekal sehingga sekarang. Ha. Ah, sejarahnya panjang eh. Daripada dinasti Xia sehingga komunis. Semua tu kamu kena bukan kena hafal eh. Kena Kena faham dan tahu eh, bagaimana peralihan berlaku daripada satu tahap ke satu tahap dan yang paling penting ialah apakah sumbangan terbesar pada sesuatu dinasti tersebut apa yang disumbangkan oleh dinasti tersebut kamu kena ingat ya eh, satu dinasti bukanlah bermakna satu ketua ataupun satu keturunan saja eh. dia mengandungi kadang berpuluh-puluh maharaja sangat lama tempohnya sangat lama ada yang tempoh yang sekejap ada yang lama bergantung kepada bagaimana peralihan itu berlaku ada yang berlaku melalui pemberontakan ada yang berlaku melalui peperangan ya dan sebagainya okey jadi saya akan teruskan kepada kita dah selesai ya bagaimana melihat perkembangan tamadun Cina ini kita pergi kepada topik seterusnya iaitu melihat ciri-ciri keistimewaan tamadun Cina. Kalau sebelum ni tamadun Islam kita dah lihat beberapa ciri-ciri uh, unik yang ada pada tamadun Islam, begitu juga keunikan ada pada tamadun Cina. Pertamanya jangka hayat yang panjang. Ya, sangat panjang. Ya, kita lihat tadi ada berapa dinasti? Siapa yang kira? Hampir 12 dinasti peralihan eh, daripada zaman permulaan sehinggalah uh, kegemilangan dan juga peralihan dan sehingga sekarang masih masih berjalan eh, tamadun Cina masih berkembang itulah panjangnya jangka hayat uh, tamadun Cina yang kedua dia bersifat dinamik maksudnya dia berkembang secara berterusan ya yeah? uh, Dinamik yang ketiga, dia mengutamakan nilai-nilai moral sebab dia uh, berdasarkan perkembangannya berasaskan kepada aliran falsafah iaitu konfusianisme, legalisme, maoisme dan sebagainya. Taoisme itu semua adalah falsafah-falsafah yang mengandungi yang syarat sangat syarat eh, dengan nilai-nilai moral. Yang keempat uh, cirinya ialah pengaruhnya yang sangat luas. Uh, kita boleh lihat pengaruhnya di dalam Malaysia sendiri ya masyarakat Cina telah menjadi sebahagian daripada apa yang kita ada ya masyarakat ataupun rakyat Malaysia sekarang dan kalau kamu lihat di semua kota-kota besar utama dunia memang ada Chinatown ya di New York, di London di mana saja kamu pergi kamu akan jumpa komuniti Cina menjadi sebahagian daripada rakyat negara tersebut ya, menunjukkan bahawa pengaruh tamadun Cina sangat luas kepada perkembangan dunia. Okey, sekarang kita lihat unsur-unsur asas tamadun Cina. Sangat banyak eh. Eh kalau dinasti tadi pun dah penat, tengok ni unsur-unsur asas tamadun Cina ada sembilan. Ya. Yang pertama alam sekitar, kedua sistem pertanian purba, ketiga bahasa dan sistem tulisan Cina yang unik, eh, tidak tidak sama dengan mana-mana tulisan yang ada di dunia. Eh. Pembentukan bangsa Tionghoa, pandangan semesta yang tersendiri, falsafah dan agama Cina, sebab agama Cina tidak berdiri dengan sebagai satu agama tetapi juga bercampur dengan falsafahnya. Yang ketujuh, institusi politik dan sistem pemerintahan, yang ke-8 keluarga dan masyarakat Cina dan yang ke-9 orientasi dan sistem nilainya yang tersendiri. Mari kita lihat satu persatu eh apa yang dimaksudkan unsur-unsur ini menjadi asas kepada perkembangan tamadun Cina. Dan kalau kita lihat tadi ya, bermulanya tamadun Cina itu adalah diasas berasaskan kepada persekitaran alam sekitar bumi tamadun Cina itu sendiri ya dia ada sungai yang dikenali sebagai kuning, sungai apa sungai kuning senang ingat pakai tudung kuning hari ni ya okey jadi budayanya juga dipengaruhi oleh keadaan geografi ini semua geofizik kan bagaimana geografi boleh mempengaruhi mempengaruhi kebudayaan ya contohnya mereka yang duduk di utara akan mengamalkan budaya pertanian bukit ya yang duduk di selatan mengamalkan budaya budaya apa tadi longshan ke atau budaya tembikar hitam ha, cuba tengok jadi di sini menunjukkan bahawa alam sekitar sangat mempengaruhi kepada perkembangan tamadun Cina Okey, kita lihat aa, di bahagian lembah Yangzi, cuaca lembab dan panas telah menggalakkan penanaman padi dan menjadi tapak awal sawah di China. Dan penempatan ini di kawasan ini mewujudkan kebudayaan dikenali sebagai Hemudu. Itu di lembah Yangzi. Okey, yang kedua, unsur kedua sistem pertanian purba memperlihatkan manusia menyesuaikan diri dengan keadaan cuaca dan kawasan geografi berbeza. Kalau di utara, Cina ada kebudayaan millet. Millet ni apa? Bijirin. Eh? Makanan utama, bijirin masyarakat Cina. Dan di selatan pula, kebudayaan sawah padi. Okey. Ini tak pentinglah ya. Okey, unsur ketiga, bahasa dan sistem tulisan Cina Bahasa Cina merupakan satu-satunya bahasa yang masih kekal, berkembang dan digunakan hingga kini. Kalau diukur dengan tempoh masanya, sudah selayaknya bahasa Cina boleh berkubur. Tetapi uniknya, bahasa dan sistem tulisan Cina kekal. Sebagaimana ia originally daripada asalnya. Tidak ada um, per ataupun perkembangan yang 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 banyak ya tak sama dengan bahasa Melayu ya bahasa Melayu dia berkembang dari bahasa yang banyak meminjam daripada bahasa-bahasa luar ya okey tulisan Cina ataupun uh, tulis, hanzi tulisan han dicipta berdasarkan kaedah Lambang bergambar ataupun lambang petunjuk ataupun lambang petunjuk pikiran ataupun gabungan bentuk bunyi itulah uniknya tulisan Cina. Siapa di sini pandai tulis Cina? Ada? Daripada sahabat-sahabat kita boleh tulis Cina? Okey. Dan kamu adalah spesies yang bertanggungjawab ya? mengekalkan tulisan ini kepada generasi akan datang. Terdapat banyak dialek di China yang sebutannya berbeza tetapi orang China hanya perlu mempunyai satu sistem tulisan sebagai bahasa pengantar untuk komunikasi. Dan bahasa China ini memainkan peranan yang penting untuk menyatu padukan tamadun China yang sangat luas yang mengandungi hampir 56 etnik dan dan bahasalah satu-satunya medium yang paling berkesan dan uh, paling utama menyatukan rakyat China. Sebab tu uh, bahasa uh, yang dipelajari ataupun yang digunakan untuk menghubungkan antara satu etnik ke satu etnik uh, sehingga sekarang dikatakan bahasa apa? Mandarin ke Cantonese? Hmm? Mandarin, ya yeah, Mandarin. Mandarin adalah bahasa yang diiktiraf sebagai macam bahasa baku dalam uh, bahasa China. Unsur keempat ialah pembentukan bangsa Tionghoa. Ya, bangsa Tionghoa. kita biasa tak biasa dengar bahasa Tionghoa. Sebenarnya bang, bangsa Cina yang kita panggil itu adalah bangsa Tionghoa. Ya. Akibat daripada peredaran zaman dan kerjasama yang terbentuk antara kaum-kaum yang menduduki tamadun Cina, satu bangsa Uh, yang dikenali sebagai bangsa Tionghoa dalam erti kata nation atau minzu yang moden telah terbentuk. Uh, sebab uh, bangsa Cina ni secara physically tidak banyak berbeza. Eh, kulit mereka hitam ke putih? Putih. putih. Oh, putih ya, cantik ya. Kalau putih. <laughs> Kalau kahwin dengan uh, Melayu, Jadi babanya Amir adalah satu produk daripada kacukan Melayu Cina. Cuba tengok kulit dia. Ha tu Amir ya eh, yang berbaju t-shirt pink hari ini. Ha. Itu satu contoh ya. Eh. Uh, wujudnya kerjasama dari segi asimilasi antara bangsa. Bukti arkeologi dan catatan sejarah purba Cina terdiri daripada pelbagai suku Mereka saling tiru meniru, berkahwin campur, bersengketa dan berperang juga Tetapi berinteraksi sehingga Sehingga menjadi satu bangsa Yang dikenali sebagai bangsa Tionghoa Dan inilah keunikan tamadun Cina ya. Dia berasaskan kepada satu bangsa Bangsa Tionghoa dan satu bahasa bahasa Cina dan satu tulisan tulisan Cina. Okay. Unsur kelima adalah pandangan semesta dalam tamadun Cina. Pandangan semesta apa? Pandangan semesta satu, semesta dua, yang tu ke? Ada yang menjawab dalam peperiksaan ya, semesta lepas. Ya, pandangan semesta adalah pandangan pada semesta universiti. Nampak sangat tak datang kelas eh. Okey. Pandangan semesta dalam uh, Tamadun Cina telah wujud sejak zaman silam uh, dan uh, antaranya ialah uh, pemujaan nenek moyang atau Tian. Ini ada dalam pandangan semesta Cina. Uh, wujudnya kepercayaan primitif ataupun animisma, berlakunya pemujaan binatang, tanaman, matahari, bintang, sungai dan kuasa yang wujud dalam alam semula jadi. Uh, okay. sampai sekarang eh pandangan semesta ini masih berlangsung. Sebab itu berlaku atau berkembangnya uh, feng shui. Uh, feng shui itu diambil daripada kepercayaan terhadap uh, terhadap alam sekitar tu diambil diambil kira sebagai yang menentukan kedudukan ataupun suatu tempat tertentu. Ya. Unsur keenam, falsafah dan agama Cina. Ini saya harap kamu tekankan lebih sedikit uh, sebab uh, ini di, dianggap sebagai satu yang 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 dominan eh. Asas yang dominan sampai sekarang mana beberapa falsafah dan agama Cina telah menjadi tonggak kepada perkembangan tamadun Cina. Yang pertama kita lihat falsafah Confucianisme. Ya. Siapa Confucianisme ni? Ia adalah satu fahaman yang diasaskan oleh Confucius. Ia menjadi satu doktrin kenegaraan yang merangkumi aspek falsafah, keagamaan dan sosial politik yang termaktub dalam pengajaran Confucius. Ajaran utama Confucius menekankan amalan nilai, sifat moral mulia seperti peri kemanusiaan atau dalam bahasa Cina disebut ren, kesusilaan li dan ketaatan kepada ibu bapa. Macam mana sebut dia? Xiao dia kena shiao. Saya, saya sangat tertarik dengan bahasa bahasa Cina ni. Ya. Dia ada unsur exotic. Kamu tahu unsur exotic? Shiao mio. dia macam ada eh, sangat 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 halus dan lemah gemalai macam tu. Eh. Bila kita dengar tu kita macam terbuai-buai. Ha. Sangat sangat menarik ya. Kalau ada peluang saya sangat berminat nak menguasai bahasa Cina. Yang kedua falsafah budisma ataupun agama Buddha ya. Agama agama ini diasaskan oleh Siddhartha Gautama Buddha di India kurun ke-6 Masihi dan kemudian disebarkan ke Cina pada kurun pertama Masihi. ini yang menariknya ya. Saya katakan agama yang diasaskan di benua lain tetapi mendapat penganut yang sangat besar pada benua yang lain. Ha, pengasasnya duduk di India tetapi penganutnya sampai sekarang ramai di India ke, ramai di di China. China, Korea, Taiwan ya. Eh? Ha, itu satu yang kita boleh kaji ya, kenapa pengasasnya berasal uh, di satu tempat yang lain tetapi penganutnya lebih ramai di kawasan yang lain. Asas pengajarannya menekankan tentang penderitaan adalah berpunca daripada hawa nafsu. Ini adalah asas pengajaran Buddha. Dan hawa nafsu ini dihindari melalui jalan lapan lapis mulia atau jalan petenangan dan uh, dan mereka selalu mengelakkan diri melakukan perbuatan mengikut perasaan. Okey, uh, Daoisme, falsafah yang ketiga, Daoisme diasaskan oleh dua pemikir agung Cina iaitu Laozi dan Wangzi Zi. Ajaran utama ini menyentuh konsep pemeliharaan semula jadi dan konsep Wu Wei ataupun non action dan kita utamanya ialah Dao Di Jing. Cuba balik baca lagi tentang Daoisme ni, mungkin satu falsafah baru bagi kamu. Kita dah biasa dengan Confucianisme, dengan Buddhisme, tetapi Daoisme ini mungkin satu benda yang baru. Jadi balik minta baca sedikit ya, apakah yang diasaskan oleh dua pemikir agung ini. Yang keempat, Mo, moisma. Moisma diasaskan oleh Mo, mozi. Ya. Konsep penting dalam ajaran ini adalah aspek kasih sayang sejagat, mengecam sikap suka berperang dan menyerah kepada nasib dan mengutamakan golongan cerdik pandai. The, aliran disebabkan penegasan aliran ini kepada sikap mengejar kepentingan pengikutnya menentang konsep mandat Tuhan yang dikemukakan oleh aliran konfesionisme. Sebab itu saya katakan tadi, apabila pemimpin atau bila nasib bangun, ada pemimpin yang menolak beberapa fahaman yang ada dalam aliran, katakan aliran konfesionisme, maka dia mengasaskan aliran yang baru. Eh, falsafah, ini bukan satu agama tetapi falsafah pemikiran. Yang kelima, legalisme. legalisme ni kita dengar pun macam undang-undang. Eh. -undang, diasaskan oleh seorang ahli falsafah Cina iaitu Han Fizi dan dilaksanakan semasa Cina di bawah pemerintahan dinasti Qin. Kalau ingat tadi dinasti Qin dekat masa, masa tahap mana? Peralihan ke permulaan ke Wah, ini dah confuse. Permulaan. Okey. Dia mengutamakan pemikiran sosial politik dan kekuasaan pihak pemerintah terhadap rakyatnya. Dia sangat menekankan kepada undang-undang yang menjalankan pemerintahan negara. Pemerintahan negara mesti berasaskan kepada undang-undang yang ditetapkan dan hukuman perlu dijalankan. Ya, kalau konfesionisme dan buddhisme lebih kepada mengutamakan nilai-nilai, nilai-nilai kasih sayang, nilai-nilai perikemanusiaan, ya, nilai-nilai begitu. Jadi inilah yang membezakan falsafah-falsafah ini dan bagaimana bentuk uh, tamadun yang dibentuk semasa dinasti tersebut. Okey, unsur ketujuh, institusi politik dan sistem pemerintahan. Uh, saya rasa ini tak perlu kita perpanjangkan. Kita faham kalau satu-satu uh, falsafah itu uh, mendominasi pada satu-satu dinasti, maka uh, institusi politik dan sistem pemerintahan itu akan disusun dan diperintah mengikut uh, uh, aliran falsafah tersebut. Okey, uh, Sekejap lagi ya. Unsur ke-8. Unsur ke-8, keluarga dan masyarakat Cina. Ini adalah unsur yang menjadi asas kepada pembentukan Cina sebab masyarakat Cina sangat mementingkan institusi keluarga sebagai satu unit asas kepada pembentukan masyarakat. Okey, kita teruskan ya. Unsur ke-8. <coughs> Dalam keluarga Cina yang berbeza dengan institusi keluarga lain, mereka mengutamakan anak lelaki atau anak perempuan? Hmm? Anak perempuan? Saya tanya bangsa Tionghoa, Dia lelaki atau perempuan? Huh? Waris, keluarga dianggap ataupun senim dibawa daripada anak lelaki ke anak perempuan? Anak lelaki. Maksudnya anak lelaki uh, merupakan uh, waris kepada keluarga tersebut. Jadi anak lelaki sangat dipentingkan dalam sesebuah keluarga. Ya, dengan adanya anak lelaki dianggap dapat membawa nama keluarga, meneruskan nama keluarga. Okey. Ini berbeza dengan institusi keluarga dalam masyarakat Yahudi. Ya, masyarakat Yahudi mereka mengatakan bahawa wanita ataupun ibu itu yang membawa nama nama keluarga mereka ya keturunan mereka kalau wanita Yahudi berkahwin dengan lelaki bangsa lain dia anaknya masih dianggap sebagai Yahudi tetapi kalau lelaki Yahudi berkahwin dengan bangsa lain anaknya tidak lagi dianggap sebagai Yahudi ha, itu menarik okey ke kesembilan orientasi sistem nilai dalam tamadun Cina Okay, ramai sarjana setuju bahawa sistem nilai tamadun Cina secara umumnya bersifat humanisma iaitu pun kemanusiaan. Ciri humanisma menyebabkan cara hidup orang Cina bersifat sekular. Okay. Masyarakat dan negara harus diperintah secara beretika. Kewibawaan maharaja, menteri, pemimpin, guru dan ketua keluarga berasaskan moral yang tinggi sebagai satu ideologi ya kita faham eh bila kita lihat tadi adanya falsafah-falsafah pemikiran yang diasaskan oleh agama ataupun oleh manusia. Falsafa tadi, Confucianisma, Taoisme, Daoisme, Legalisma oleh pemimpin-pemimpin. Sebab itu dikatakan dia bersifat humanisma. Okay, okay kita akan teruskan kepada um, bahagian kedua. Dalam tamadun Cina iaitu tentang pandangan semesta, pemikiran Cina dan nilai-nilai penting. Ya, kalau kita tengok video klip tadi, apa yang ditunjukkan ialah apakah perbezaan fahaman falsafah konfusianisme dengan barat ya. Banyak yang kita boleh kutip daripada pandangan-pandangan yang dihujahkan oleh CEO ataupun manager-manager company-company yang ada di Cina bagaimana mereka buat operasi. Bagaimana mereka menjalankan aktiviti ekonomi sangat berbeza dengan masyarakat barat ya. Dan kita telah tegaskan bahawa tamadun Cina tidak bergantung kepada kekuatan ketenteraan, kekuatan ekonominya tetapi kekuatan sistem nilai. Sebab dengan sistem nilai inilah yang membentuk sikap dan pemikiran masyarakat Cina untuk bersatu padu di bawah satu pemerintahan. Dan uh, sistem nilai ini diasaskan oleh uh, beberapa orang ahli falsafah dan pemikiran Cina seperti Confucius, Laozi, Mencius, Mozi dan lain-lain. Dan golongan inilah yang bertanggungjawab membentuk sistem sosial dan etika masyarakat Cina. Secara umumnya, falsafah Confucianism adalah merupakan satu falsafah yang mendominasi peradaban Cina dari dulu hinggalah sekarang. Dan kita boleh katakan ini adalah satu kejayaan ataupun sumbangan terbesar kepada pembangunan masyarakat. Pandangan terhadap sifat manusia. Ini kita huraikan apabila kita ingin memahami apakah pandangan semesta tamadun? Sesuatu tamadun saya bawa contoh ya perbezaan dengan tamadun Islam ia melihat manusia sebagai mempunyai dua fungsi ataupun dua status ya sebagai hamba dan juga sebagai khalifah jadi bagaimana pula manusia dilihat dalam tamadun Cina ya manusia dilihat sebagai ejen perubahan utama dan manusia sentiasa menemui keajaiban dan banyak persoalan belum diketahui dalam diri manusia. Sebab itu munculnya falsafah-falsafah yang menghuraikan konsepsi manusia dalam persepsi masyarakat Cina. Walau bagaimanapun kita boleh katakan manusia menjadi entiti yang terpenting dalam pembentukan tamadun Cina kalau kita ambil pandangan dari Confucius itu sendiri yang menghuraikan sifat manusia Beliau mengatakan sifat manusia pada mulanya dekat hanya kerana amalnya tidak sama maka jarak antara satu sama lain menjadi jauh. Faham tak? Cuba baca dengan saya. Sifat manusia pada mulanya dekat hanya kerana amalnya tidak sama maka jarak antara satu sama lain menjadi jauh. Nah, maksudnya, Confucius mengatakan bahawa sifat manusia itu boleh diperbaiki. Ia bukan adalah yang dilahirkan secara tabi'i ataupun semula jadi. Ya, Sikap kita, pendidikan kita yang kita ada, ilmu yang kita ada itulah yang menentukan ya, jarak hubungan antara kita dengan manusia lain. Faham falsafah ni? Kita lihat falsafah yang kedua iaitu Mencius Man ataupun Menzi berpendapat tentang manusia ialah manusia mempunyai unsur semula jadi untuk membina dan menghasil personaliti yang baik dan bermoral. Sifat semula jadi ini dapat membezakan antara manusia dengan binatang dan perubahan sikap sebenarnya banyak dipengaruhi oleh faktor sekeliling. Itu pandangan Menzi. Sama tak dengan Confucius? Sama tak? Tak sama. Itulah yang menariknya, yang kamu perlu tahu. Apakah perbezaan konsep manusia di antara ahli-ahli falsafah ini. Sebab apabila pemikiran Menzi mendominasi, satu-satu pemerintahan dinasti maka bentuk pemerintahannya struktur pemerintahannya sumbangan yang diberikannya tentulah berbeza okay, kita lihat Yunzi pula berpendapat sifat semula jadi manusia adalah buruk dan kelakuan baik itu terhasil daripada usaha manusia berbeza dengan Menzi Menzi kata sifat semula jadi manusia adalah baik tetapi Yunzi berpendapat sifat semula jadi manusia adalah buruk Beza tak dengan Confucius tadi? Beza juga. Ya? jadi lihat ya, fasafah-fasafah ini. Inilah yang membentuk pandangan semesta masyarakat Cina. Saya tak tahu masyarakat Cina di Malaysia bagaimana, tetapi inilah masyarakat Cina di tanah besar. Ya? Pandangan semesta pemikiran tamadun Cina kita boleh lihat dari, dari empat perspektif yang pertama individu dalam masyarakat, yang kedua nilai kekeluargaan, yang ketiga sistem organisasi dan institusi sosial, yang keempat sistem masyarakat. Kita pergi satu persatu ya. Individu dalam masyarakat. Individu itu dianggap sebagai unit asas yang membentuk masyarakat. Institusi keluarga diiktiraf dalam tradisi Cina, kehendak individu masih diakui walaupun mereka aa, sekarang mengamalkan sistem komunis fahaman komunis ataupun komunis sosialis yang mengutamakan masyarakat itu lebih penting daripada hak individu ataupun keperluan individu tetapi pada aspek aa, pandangan semestinya individu individu itu masih masih aa, diakui akan kehendak dan kemahuannya. Walau bagaimanapun kehendak itu terpaksa dikorbankan kiranya bertentangan dengan kehendak masyarakat ataupun umum. Itu pandangan semesta tamadun Cina. Ya. Individu adalah asas, walau bagaimanapun individu perlu mengorbankan kepentingannya sekiranya kepentingan itu bertentangan dengan kepentingan masyarakat umum. Sebab itu dasar dasar mengenakan seorang anak bagi suatu keluarga berjaya dilaksanakan di mana? di China sebab mereka memikirkan kepentingan masyarakat itu perlu diutamakan. Mereka perlu mengorbankan kemahuan individu. Ya, sebab pandangan semesta yang begitulah. Okay, walaupun usaha mendidik jiwa bergantung kepada kesedaran dan usaha individu, tetapi pencapaian keseluruhannya bergantung kepada interaksi antara individu dalam masyarakat. Kerana perasaan bertanggungjawab ini menjamin kestabilan dan kebajikan umum. Dan uh, dari pen pen pendekatan inilah, individu-individu ini uh, mereka akan mematuhi apapun norma-norma masyarakat yang dikenakan kepada mereka. Yang kedua, pandangan semesta aspek yang kedua iaitu nilai kekeluargaan. Kalau berasaskan konfesionisme, ia sangat mementingkan institusi perkahwinan. Dengan itu kita melihat bahawa dalam ajaran konfusionisme, nilai kekeluargaan merupakan aspek yang terpenting dalam pembentukan masyarakat bertamadun. Ada beberapa konsep yang diperkenalkan oleh Confucius iaitu hi, keharmonian dianggap penting dalam keluarga. Keharmonian ataupun kebahagiaan ini akan memberi kesan terhadap apapun kejayaan yang dilakukan oleh ahli keluarga. Anak penting dalam memelihara hubungan kekeluargaan dan anak lelaki dianggap sebagai pembawa nama keluarga untuk meneruskan generasi keluarga tersebut. Ciri lain yang dititik beratkan dalam keluarga ialah Qian iaitu jimat cermat dan Qin ketekunan. Sebab itu makan besar dalam sambutan tahun baru China dirayakan oleh semua masyarakat China. Ia adalah satu Budaya ataupun, dia bukan agama, ia adalah satu budaya kepada masyarakat Cina yang menunjukkan bahawa institusi keluarga memang penting, walaupun di mana mereka berada. Dan uh, yang seterusnya sistem organisasi dan institusi sosial, kita boleh cartakan masyarakat Cina kepada beberapa susun lakis sosial yang bermula daripada, uh, pada peringkat bawahnya ialah hamba, askar dan pedang. Pedang ya, memang pedang betul ya, suak tu ya. Ia adalah tergolong dalam uh, strata ataupun lapisan yang, yang pertama. Yang ketua, kedua ialah petani dan artisan, yang ketiga ialah aristokrat dan yang paling tinggi kedudukannya ialah raja. Ini adalah kedudukan sosial dalam masyarakat Cina. Sebab tu dalam gambar-gambar Cina, gambar banyak gambar kung fu dan sebagainya, kita lihat ya golongan aristokrat ini, apabila mereka datang ke satu-satu wilayah, mereka sangat diraikan, sangat ditakuti dan sangat dihormati, ya. Sebab kedudukan mereka dalam masyarakat adalah di bawah daripada kedudukan raja. <coughs> Dari segi sistem masyarakat pula, hierarki sosial kita boleh gambarkan kepada empat kelas utama iaitu pertama golongan cerdik pandai, yang kedua golongan petani, yang ketiga golongan tukang dan yang keempat golongan peniaga. Ini adalah hierarki. Ya, hierarki sosial masyarakat Cina. Siapa yang paling dipandang mulia? Cerdik pandai ya. Cerdik pandai sebab itu mereka menjalankan sistem peperiksaan ya. Sejak dahulu lagi untuk melantik pegawai-pegawai kerajaan berasaskan kepada peperiksaan bukan berasaskan kepada kekuatan ataupun keturunan ataupun keluarga ya tetapi siapa sahaja yang boleh lulus dalam peperiksaan boleh menjadi menyertai golongan aristokrat. Okey, nilai-nilai etika masyarakat pada umumnya adalah disumbangkan oleh pemikiran konfusionisme. Confucius menganjurkan konsep Ren, Junzi, lima hubungan dan nilai sosial yang lain. Saya minta, saya sangat meminta kamu membaca aspek ini. Nilai-nilai etika yang ada dalam konfusionisme. Sebab uh, nilai nilai inilah yang dianggap sebagai tonggak kepada perkembangan tamadun Cina. Ya, memang kita kena hafal ya konsep-konsep ini sebab di dalam peperiksaan dia tidak memberi terjemahan. Dia memberi dalam bentuk nama dalam bahasa Cina. Contohnya Ren adalah konsep asas dan sistem etika masyarakat Cina yang bermaksud apa? kamu yang kena beri maksud apa peri kemanusiaan ke penghormatan ke maruah ke ha jadi memang kena baca betul-betul dan ingat ya ia juga merujuk kepada kepada perasaan kasih sayang menurut Mencius ia adalah ekspresi jantung manusia ren juga dirujuk kepada sifat kemanusiaan dengan memahami ren seseorang itu dapat mendisiplinkan diri untuk bertindak mengikut norma sosial yang dianggap betul dan mulia dalam masyarakat itu run. Konsep Zunzi adalah personaliti yang ideal dalam mazhab konfesionisme. Ia merujuk pada sifat-sifat kebaikan, kesederhanaan dan kebiasaan. Dan Zunzi ni kalau dalam bahasa Inggerisnya kita katakan gentle gentleman. Okay. Seorang yang berbudi bahasa, ya, bijak, bistari, semuanya lengkaplah ya. Personaliti yang dikatakan ideal sekali. San, di sini ada tak watak-watak uh, Junzi? Ada? Okey, bagus ya. Saya harap semuanya Junzi. okay? Okay, konsep lima hubungan. Konsep lima hubungan menggambarkan nilai etika dalaman yang perlu diperkukuhkan sesama manusia bagi menjamin keseimbangan sosial ataupun masyarakat. Lima hubungan asas yang dimaksudkan ialah hubungan antara suami dan isteri, bapa dan anak, adik-beradik, pemerintah, rakyat, kawan dan sahabat. Itu lima hubungan asas yang membentuk masyarakat ataupun tamadun Cina ini. Nilai-nilai sosial yang lain saya harap kamu juga lihat ya. Nanti tertukar pula Ren, Junzi dengan Yi, Lian, Zin, Jian dan sebagainya. Ha. Banyak tu, berbelit-belit lidah nak sebut. Okey. Tapi percayalah konsep-konsep ini adalah sangat popular ataupun yang menjadi uh, kegemaran eh, uh, pensyarah untuk menguji minat kamu dalam tamadun Cina dan nilai-nilai sosial ini dipercayai menjadi benteng atau pertahanan kepada masyarakat Cina menghadapi pelbagai gejala sosial yang mengganggu-gugat masyarakat mereka. Ini yang menarik kalau dalam Islam kita menjadikan agama Islam itu, ajaran agama Islam itu sebagai benteng tetapi masyarakat Cina adakah mereka menggunakan apa? Mereka menggunakan nilai-nilai sosial inilah sebagai benteng mempertahankan bangsa mereka daripada pengaruh-pengaruh yang negatif. Okey.